Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Ashikin binti Mustafa, nombor metrik 266691. Untuk tugasan individu bagi subjek SCCA 2043 Komunikasi Antara Budaya, saya akan menubual seseorang dari luar negara untuk mendapat pengalaman komunikasi antara budaya mereka. Assalamualaikum, Kak Slinda. Waalaikumsalam. Terima kasih sebab sudi ditemu oleh saya untuk mengetahui komunikasi antara budaya antara Malaysia dan Indonesia. Okay, sama-sama. Okey, pertama sekali saya mau minta Kak Ina untuk memperkenalkan diri serta latar belakang lah. Assalamualaikum. Perkenalkan, nama saya Aslinda binti Latif. Nama ayah saya Latif, nama ibu saya Hatip. Saya berasal dari Sulawesi Selatan, Indonesia. Saya suku Bugis. Sekarang saya berada dekat Malaysia dan saya bekerja dekat sini. Lebih tepatnya saya ikut dengan suami dekat sini. Suami kerja dekat sebuah ladang dekat Serian. Dan saya berada di Malaysia, tepatnya di Sarawak, dah 6 tahun. Suami dah lebih kurang belasan tahun lah bekerja kat Malaysia, dekat Sarawak. Oh, okey. Suami Kak Indah orang Malaysia juga kah atau orang Indonesia juga? Bukan, dia orang Indonesia, tapi dia dah lama bekerja dekat Malaysia, Oh, dekat Sarawak. tadi Kak Indah berasal dari Sulawesi, Sulawesi mana? Sulawesi Selatan. Sulawesi Selatan. Sulawesi Selatan dia punya pecahan agama, ada agama apa saja? Samakah dengan di Malaysia? Majoriti dekat Sulawesi Selatan, majoriti diorang Islam. Islam. Yang sikit sekali orang Kristen dekat sana. Oh, Dekat tempat akak lah, dekat Sulawesi Selatan tu. Majoriti orang Islam. Ada satu daerah sahaja yang majoriti situ orang Kristen. Nama dia daerah Toraja. Situ memang majoriti dia orang Kristen. Toraja memang banyak orang Kristian lah. Dia memang majoriti orang Kristen dekat sana. Tapi dia termasuk Sulawesi Selatan. Kalau orang Kristian tu biasa bangsa? Suku diorang Toraja juga, Tator. Suku diorang Tator. Betul. Diorang majoriti beragama Kristen lah. Tato. Kalau Islam biasanya berapa suku terbagi? Macam Kak Bugis kan? Ha, Okey. Dekat macam orang Islam tu, suku-suku yang menganut agama Islam, ada suku Bugis, ada Endrekang, ada Makassar. Ada 3-4 suku lah dekat Sulawesi Selatan tu. Yang besar lah, suku yang besar. Suku kecil-kecil tu tak payah sebut dah kan. Sebab yang suku terbesar tu macam Bugis, Endrekang, Tator dengan Makassar. Kalau Dan kalau Andrekang dengan Makassar tu Bugis juga kah? Bukan. diorang sebenarnya tu bukan Bugis. Suku diorang lain. Cuma orang mengenal dia Bugis sebab di Sulawesi Selatan tu suku yang terbesar adalah suku Bugis. Oh, Jadi diorang samakan Makassar dengan Endrekang tu Bugis. Padahal diorang sebenarnya tak sama. Diorang tak suku sama. yang berbeza. Ha. Sebab di Malaysia, di tempat kami, Andrekan tu orang cakap pecahan Bugis. Tu yang Ha. Kak cakap Ha. bukan, dia berbeza rupanya. Yalah, itulah akak tengok kat sini kan. Akak rasa diorang samakan suku Bugis dengan Endrekang padahal sebenarnya diorang berbeza. Segi bahasa pun tak sama sebenarnya Bugis dengan Endrekang ni. Tapi dah sampai dekat Malaysia, semua samalah sebab semua berasal dari Sulawesi Selatan. Oh, jadi akun sejalan sama. Pun sejalan orang Bugis. Orang cakap Bugis juga. Yalah, betul. Kalau keluarga kakak, sebelah bapa dengan sebelah mak, dua-dua memang Bugis original lah. Semua orang Bugis, semua orang ni. Ada Bugis Bone, Ya, Bugis Bugis Bone. Pinrang. Bone, Pinrang tu
memang betul-betul Bugis. Yang tu betul-betul Bugis. Dalam Bugis tu banyak lagi pecahan dia. Oh, tapi yang kira besar je lah kan? Diorang pecahan dia beza sikit-sikit bahasa saja. Oh, sama budaya pun sama lah. Budaya sama. Kalau Kak punya Bugis bah, di tempat Kak punya komuniti lah, komuniti di kampung Hmm. Kak. Kalau budaya kerja di sana macam mana? Sama kah dengan di Malaysia? Maksud, Majoriti orang dekat kampung akak lah. Sebab kampung akak, diorang punya majoriti penduduk kat sana diorang adalah petani. oh petani. Petani diorang terbiasa bekerja keras. Kurang lebih lah sama dengan orang Malaysia dengan orang Indonesia. Cuma mungkin sebab orang Indonesia lagi kuat dalam bekerja lah, dalam kerja yang Ya, lebih setuju. faham lah kan. Faham Rajin. kerja diorang. Diorang dah terbiasa bekerja Ha, uh, keras lah macam tu. oh. Kalau maksudnya tempat kampung Kak ni, pertanian ni dorang punya sumber pendapatan juga lah. Diorang sumber pendapatan diorang petani, sebagai petani. Oh, sebagai petani. Petani apalah apa yang Kadang ada kebun, ada sawah, ada kebun jagung, sawah, kokoa, apa lagi? Tahu kokoa kan? apa Kokoa tak apa tuh kopi? coklat. Coklat. Buah coklat sebelum dia jadi coklat, dia ada nama buah dia tu kokoa. Oh, dari Endon juga Ah, dibuat. ada dari Indonesia juga, dari banyak tempat lah, tapi salah satu kebun dekat kampung akak ada kebun kokoa tu. Sebelum jadi coklat tu, dia jadi buah kokoa dulu. Kebun dekat kampung akak ada kebun kokoa juga. Sumber pendapatan diorang juga sana. Ada sawah, tanam jagung. Yang tu lah yang paling besar. Itu. Kalau Kak rasa di Serian, Beternak juga. Ada peternakan juga. di Serian Sarawak, Kak rasa apa tanaman dorang? Akak tengok sama je ada sawah kan. Sawah, ada lada hitam. Dekat sini Lada macam hitam. banyak lada hitam. Betul lah lada hitam. Sawah pun tapi tak banyak lah. Di sini sawah kurang kan? Betul. Selama 6 tahun lah Kak di Sarawak ni kan? Selama 6 tahun. Apa yang perbezaan ketara yang Kak rasa antara Malaysia dengan Indonesia? Dari segi dia Ah, punya budaya kerja dengan dia punya budaya komunikasi. Kalau tengok kan, perbezaan dia taklah banyak, sikit dia. Sebab kita kan macam serumpun, hampir sama saja budaya dia. Beza dia cuma macam dekat Serian lah. Sebab kita dekat Serian akan tengok uh, macam dekat kampung akak. Macam diorang lebih ber, orang dekat kampung akak lebih kuat bekerja macam tu. Berbanding dengan yang akak tengok dengan orang kat sini, mungkin sebab pemerintah dekat Malaysia ni kan, diorang banyak memberi bantuan kepada rakyat Malaysia, tak sama dengan rakyat Indonesia. Bantuan ada, tapi kita orang ni ramai, penduduk Indonesia kan ramai, tak merata bantuan tu dapat. Jadi kalau kita orang tak berusaha, bekerja keras, kita orang takkan hidup lah macam tu. Oh, Jadi budaya kerja dia memang lebih keras sikit lah dekat Indonesia. di Indonesia dia punya apa? Dia punya penduduk terpaksa berusaha lebih keras lagi lah. Sebab kita orang banyak kan, walaupun ada bantuan, kadang tak sampai dekat tempat yang pelosok-pelosok. Kalau dia orang tak bekerja keras, dia orang takkan dapat makan lah. Tak macam dekat Malaysia, saya tengok macam bantuan dia tu merata lah. Jadi Bantuan sikit-sikit. betul lah macam tu. Jadi macam rakyat manja lah sikit kan. Ya, Malaysia. Okay, kalau dari segi komunikasi, maksud saya dari segi bahasa. Bahasa antara bahasa Indon dengan Malaysia. Kak rasa Kan kita serumpun bahasa mudah lah kita faham kan. Macam Kalimantan, bukan kampung akak lah. Kalimantan yang dengan Sarawak. Bahasa diorang hampir sama. Diorang kan faham.
Macam Kalimantan yang kan ada orang Iban juga dekat sana. Iban, Bidayuh juga mungkin dekat dekat perbatasan Indonesia Malaysia tu. Jadi bahasa dia hampir sama, dia orang akan faham. Oh, Cuma akak ni sebab akak jauh, jadi tak sama lah. Tapi kalau berbahasa Melayu, faham lah. Bahasa Melayu dengan bahasa Indonesia kan hampir-hampir sama lah. Boleh faham. samakan lah. Betul? Cuma kalau Kak cakap Bugis mungkin kami tak faham. Bugis ada. Bugis tak faham kalau pakai bahasa suku tu. Selain tu, apa lagi yang Kak rasa menarik budaya di Malaysia yang tiada di Indonesia? Dari segi dekat Sarawak lah. Contoh buah apa yang hitam tu. Yang mahal harga dia tu. Dabai? Apa lagi? Dabai. Oh, Dabai tiada Dekat, dekat sana. dekat Kalimantan akak tak tahulah ada ke tak. Tapi tempat kampung akak memang tak ada. Tak ada langsung. Oh, Dapai dekat Sarawak orang kat tengok makanan macam panso. Tu langsung tiada. tak dapat tengok. Ah, Memang Sarawak tapi makan tapi makanan tradisional akak orang Bugis akak pernah tengok kat sini. Tebu rasa. Kan? ya, sebab di Sarawak ni, Sarawak Sabah, mungkin Malaysia lah. Memang Hmm. ada terima juga apa ya, pengaruh daripada Bugis. Kan Yalah sebab kita betul. serumpun juga kan kalau berdasarkan daripada sejarah sebelum pembentukan negara, memang kita serumpun juga sebenarnya. Betul lah macam tak jauh beza pun. Ah, Tak jauh beza. di Sarawak pun ada juga, di Indonesia Kalimantan pun ada juga apa Iban, Bidayuh sendiri kan. Betul. Macam ada yang saya jumpa lah orang satu, bukanlah satu, ada saya pernah jumpa dia orang Iban, dia cakap dia ada sedara dekat Indonesia, macam sepupu. Tapi diorang terpisah oleh negara. Terpisah oleh border kan. Terpisah orang border tapi diorang sepupu macam nenek diorang ambil beradik kan. Ah, oh, Tapi satu dekat Indonesia, satu dekat Malaysia. Tak dulunya sebelum berpisah, diorang keluarga. sama aja. Memang diorang keluarga cuma terpisah oleh perbatasan negara. Jadi kiranya Malaysia dengan Indonesia tidak banyak dia punya perbezaan budaya Banyaklah dari perbezaan. segi bahasa dan budaya kerja kan. Kat sana Kak, hierarki macam mana? Macam kalau Malaysia kan, Perdana Menteri, lepas tu di setiap negeri ada dia punya timbalan menteri apa semua. Okey, dekat Malaysia sebab dekat Indonesia sebab republik kan. Hmm. Republik Indonesia kita orang bukan Perdana Menteri, kita orang presiden. Aha. Presiden Indonesia kan Joko Widodo. Lepas tu dekat Indonesia kita orang tak pakai negeri. Pembagian daerah tu bukan pakai negeri tapi kita orang pakai provinsi. Provinsi, Provinsi. Provinsi tu kalau dekat Malaysia rasanya macam negeri lah. negeri. Macam akak, Provinsi Sulawesi Selatan. Oh, bukan pakai negeri kan? Dalam provinsi tu, dia dalam satu pulau. Oh, Pulau Sulawesi tu, Pulau Sulawesi satu dibagi menjadi beberapa provinsi. Ada Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, satu pulau dah berapa provinsi. Pulau Jawa pun macam tu. oh, Manado juga macam tu. Jadi banyak-banyak pulau tu. Terbagi beberapa provinsi lagi. macam Banyak. ibaratnya hmm, Semenanjung Malaysia, ada Johor, ada Betul? Melaka, macam tu kah? Betul. Macam Sabah dengan Sarawak kan dia satu pulau. Ah, Borneo. Sabah. Kalimantan kan juga Borneo sebenarnya. hmm. Ah, Terpisah pulau body. Ah, Kalimantan pun ada Kalimantan Utara, Kalimantan Selatan. oh, Banyak satu pulau tu dibagi lagi beberapa provinsi. Provinsi tu macam negeri lah. Yang mengepalai provinsi tu nama dia gubernur. oh, Di dalam provinsi tu lagi dibagi dalam kabupaten lagi. oh, ada Kabupaten tu macam akak. Kabupaten macam satu kabupaten tu Endrekang, Ah, Kabupaten Bone, Kabupaten Pindrang, daerah tu nama dia Kabupaten Bone. Dalam Kabupaten Bone tu dikepalai oleh nama dia Bupati. oh, Bupati, Kabupaten, lepas tu Gubernur ada lagi di bawah lah. Bupati tu bawah gubernur.
satu negara tu, dalam satu negara tu menteri dibagi-bagi kan. Ah, Dalam daerah lagi tu, dalam apa? Dalam apa tadi? kabupaten, Provinsi tadi tu. provinsi. Dalam provinsi lagi tu kan ada gubernur. Ada lagi kepala. Ada kepala pendidikan dia lain, kepala apa nama? Kapolda dia lain, Kapolres dia lain, kepala Ah, polisi dia lain, kepala macam tu. Bawah-bawah tu banyaklah lagi sampailah ke jenjang desa yang paling bawah. bawah apa? Paling bawah tu desa. Desa. Kita sudah mengenali sejarah, agama, bahasa, dan hierarki di Indonesia. Serba sedikit lah, ini bukan keseluruhan Endon kan. Ya, maksud saya hierarki itu keseluruhan. Cuma Okay. bahasa, agama itu lebih berat kepada kampung Kak, Sulawesi Selatan. Sulawesi Selatan. Apa yang saya dapat rumuskan di sini, Okay. tempat Kak um, dari segi sejarah, agama, dan bahasa komunikasi lebih kurang je dengan Malaysia. Tapi yang Lebih kurang. berbeza, dia punya corak pemerintahan Betul. sebab kami demokrasi, Okay. Indonesia dia republik dan pembahagian kawasan kamu gelar sebagai provinsi. Kalau Malaysia Betul. pula negeri. Ah, Lepas tu di bahagian kampung Kak dia punya aktiviti menjana ekonomi pertanian lebih berat ke betul. yaitu penanaman cocoa, Okay. jagung dengan Padi. Padi. sawah padi. Tiga tekan Padi. men. Ah. Tapi orang ada peternakan juga sana. Pentenakan apa? Ternak sapi, Ah? sapi, Oh, sapi. kambing. Sapi. Sambil orang bertani, sambil orang beternak. Oh, tapi di sana paling besar sapi dan kambing lah. Oh, itu di kampung area Kak lah, di Provinsi Sulawesi. Sulawesi Selatan. Kalau macam di Malaysia, terutama khususnya Sarawak lah, sebab kat dekat Sarawak kan. Yang saya pun orang Sabah, Okay. tapi bagi saya di Sarawak ni, dorang lebih kepada lada hitam, peternakan ikan empurau kan. Saya pun dia pasti empurau kot. Lepas tu di Sarawak ni dia punya apa pembagian bangsa majority Serian terutama Serian dia majority Bidayu dan Iban. Nah, kalau di tempat Kak pula majority Bugis. Dan Serian ni dia majority menganut agama Kristian. Kalau tempat Kak majority agama Islam. Tapi budayanya sama saja. Betul. Oke, rasanya setakat itu sejak perbualan juga dengan Kak Indah. Terima Okay. kasih atas masa Kak Indah. Okay, sama-sama. Terima kasih juga sudi mewawancara. Alright. Makasih Kak. Assalamualaikum. Salam.